Dr. Nani dah baca session daripada SWOT Team. Kali ini saya nak review buku yang bernama Ibanjeni by Golda Meir. Buku orang putih ya, dan saya rasa bangga sebab buku ni ditulis oleh anak Malaysia sendiri. Buku Ibanjeni ini merupakan buku yang kedua daripada siri Iban Dreams. Okay, the first book merupakan The Iban Dream, second is this, ya, Ibanjeni, dan ketiga adalah Iban Woman. Buku ni ditulis dan diterbitkan pada tahun 2015 dan dipublish oleh Monsoon Books Private Limited yang beribu pejabat di Singapura. Ada 264 muka surat dan dibahagikan kepada 17 chapters. Ya, bagi saya buku ni saya boleh bahagikan kepada dua, iaitu journey yang pertama dan journey yang kedua. Buku ni boleh kita kategorikan sebagai buku fiksyen. Okey, selain pada itu juga travel literature dan juga high fantasy. Itu menurut kata Google. Bagi saya buku ni sangat exciting. Dan buku ni mengingatkan saya kepada buku yang pernah saya baca zaman juga dululah, ya, 100 Years of Solitude by Gabriel Garcia Marquez. Okay, if you like this book, you will definitely like this. And the best thing is that it has Malaysian flavour. Kenapa saya pilih buku ni? Okay, saya pilih buku ni, ya, nama The Ibanjeni ni sebenarnya sebab nak meraihkan Hari Malaysia, ya, yang kita akan sambut pada 16 hari bulan September. So antara banyak-banyak buku di kedai buku tu, saya duk mencari-cari with that in mind nak celebrate Hari Malaysia. Semasa saya mencari tu, saya rasa macam saya dengar suara memanggil-manggil saya, dan saya terus pergi ke rak buku mana buku ni ada. So saya rasa buku ni yang panggil saya untuk di-review. So kita ada elemen mistik sikit ya, sebab kita review buku yang ada ala-ala mystical ya. About this book, okay, this is about the hero, ya, nama dia Nuing ya, dan Ibanjeni ni refers to pengalaman ya dan perantauan Nuing tu sendiri ya, dari masa dia muda sehinggalah dia berjaya menjadi sebuah tuai rumah panjang ya. Hero kita Nuing disayangi dan dijaga dengan baik oleh bujang Mak Yas. Okey, bujang ni bukanlah bapa kandung Nuing, kerana Nuing adalah hasil tragedi yang menimpa ibunya, yang mana pada suatu hari ibunya telah diperkosa oleh beberapa lelaki. Disebabkan keturunan sebelah bapa Nuing ni tidak diketahui, so Nuing ni dianggap sebagai membawa malang kepada orang-orang yang berada berhampiran dengan dia. Yang satu lagi ya, bujang tidak melakukan proses ataupun ritual pengambilan anak angkat terhadap hero kita ya, Nuing. Ini adalah a bit of a taboo juga ya dalam masyarakat mereka, kerana bujang merupakan seorang pahlawan Iban yang hebat dan juga seorang headhunter. So bila ada elemen seperti ini, Nuing lah yang menjadi mangsa. Disebabkan ini juga ya, Nuing ni tidak mempunyai kawan ya, tak ada orang nak berkawan dengan dia kecuali Gunggu ya, yang sudi berkawan dengannya, dan Gunggu merupakan kawan sejati Nuing ya, yang mana nanti kita bila sampai ke journey yang kedua, Gunggu volunteer untuk menemani Nuing dalam menerokai tanah-tanah baru. Okey, selain pada tu adik-beradik Nuing juga tidak mahu anything to do with him because they believe that Nuing ni pembawa malang. He is cursed, in other words. Dalam kedua-dua jenis Nuing ni, dia melarikan diri, ya, dia rasa dia perlu berkorban, meninggalkan kampung halamannya supaya keluarganya dan juga masyarakat rumah panjang di mana bapa dia menjadi tuai
selamat, ya. So he sacrificed himself, ya. Okey, dalam journey yang pertama, kan saya kata tadi ada 2 jenis kan. So dalam journey yang pertama, Nuing lari, okey, tanpa pengetahuan sesiapa, ya. With that in mind, ya, untuk menyelamatkan keluarganya. So di situ dia melalui beberapa pengalaman yang menarik dan ada yang backfired him, ya, sebab kumpulan Iban yang lain yang diketuai oleh Tuai Aso, ya, ditimpa masalah, dan akibat daripada itu Tuai Aso telah meninggal dunia. So this bit Nuing senyap. Semasa pelarian pertama Nuing, ya, dia telah mendapat premonition, ya, daripada roh baik yang mana mereka mengatakan bahawa ayahnya Bujang telah ditangkap oleh satu group of demons, ya, yang mana ayah dia mungkin akan mati jika Nuing tidak selamatkannya. Okey, so Nuing telah berjaya menyelamatkan bapanya dengan bantuan the gods, ya, dan dia kembali ke kampung halamannya sebagai seorang hero. Sehinggalah pada suatu hari, ya, sekumpulan Iban datang ke rumah panjang ayah Nuing ni dan memberitahu bahawa disebabkan Nuing, tuan rumah atau tuai rumah panjang mereka, iaitu Tuai Aso yang saya kata tadi, meninggal dunia. So sekali lagi, ya, Nuing merasa dia perlu lari daripada rumah panjang dia tu supaya mereka lebih selamat. Ialah manalah tahu, ya, kumpulan Iban yang satu lagi tu, Puak Gerabak Tuai Aso tu akan menyerang pula, ya, rumah panjang yang didiami oleh Nuing dan keluarganya. So atas persetujuan ramai, Nuing decided on going away, dan Gunggu volunteered to be with him. So kiranya journey yang kedua tu Nuing dan Gunggu had their own adventures, ya, menerokai tempat-tempat baru dan juga menginginkan, ya, kumpulan manusia yang lain atau tribes yang lain menerima mereka seadanya, which they did, ya. They did find a tribe, ya, yang terdiri daripada orang-orang yang seperti Nuing. Okey, so buku ni memperkenalkan saya tentang headhunting practices, ya, yang berlaku zaman dahulu di kalangan orang-orang Iban. Okey, so it's quite graphic, ya, bagaimana cara mereka memenggal kepala enemies mereka, ya. So lepas penggal tu bukan setakat penggal saja. Lepas penggal tu dia ada ritualsnya yang sendiri, ya. So pembersihan, scalping the scalp, ya. Selepas tu diasapkan sebelum dimasukkan ke dalam bakul anyaman khas untuk kepala-kepala yang mereka telah penggal. Itu headhunting practices, ya. Anyhow, ya, sebagai orang Malaysia, kita perlu tahu, ya, apa yang berlaku sebelum kemerdekaan dan selepas kemerdekaan, ya. So kita perlu tahu bahawa adat, tradisi dan juga budaya di Sabah dan Sarawak juga berlainan daripada di Semenanjung. So there shouldn't be any judgment against headhunting practices by the Ibans, ya, pada satu ketika dahulu, kerana itu merupakan budaya mereka. Kena ingat, ya, diorang bukan suka hati je nak penggal kepala orang, tetapi mereka dibolehkan memenggal kepala musuh mereka, especially bila mereka rasa mereka diancam. So kita sebagai rakyat Malaysia have to acknowledge, ya, apa yang berlaku pada suatu ketika dahulu. So like I told you just now, ya, the process of the headhunting practices tu sangat grafik dalam buku ni, dan saya rasa the way the writer described it, the process, ya, yang tadi, quite gruesome. So buku ni bukanlah untuk orang yang kurang berani, ya. Well, this book is more gruesome than your television series. So move over, okay.
Alright, banyak babak-babak yang melibatkan pertarungan yang menggunakan senjata tradisional seperti parang. Okay, so this is another part where for the faint-hearted, you shouldn't be reading this book. Okay, sebab grafik ya. Bagi saya it's exciting ya. Pertarungan dalam buku ni bukan hanya setakat antara sesama manusia, tetapi juga pertarungan di antara manusia dan juga binatang, manusia dan juga roh-roh jahat atau demons, dan yang paling menarik di bahagian kedua buku ni ya, di mana Nuing dan bertarung dengan gergasi, atau apa yang disebut dalam buku ni dikenali sebagai gerasi hantu. Bagi saya highlight buku ni adalah that part di mana Nuing dan orang-orangnya bertarung dengan gerasi hantu tu, which is very interesting and exciting. Best. Enough about the keganasan yang ada dalam buku ni ya. Selain daripada keganasannya, ada juga tentang kasih sayang dan juga tentang cinta yang saya rasa amat touching ya. Selain ada tentang kasih sayang antara ayah angkat dengan anak angkatnya, which is Bujang Mak Yas dan juga Nuing, antara dia berdua, kasih sayang unconditional love, I would say. Ya. Selain pada tu, Nuing dan juga anak angkatnya Ratai. So it's so touching. Selain pada tu, kasih sayang antara sesama manusia. So in this case ya, bromance seperti orang muda sekarang ni kata ya, bromance di antara Nuing dan juga best friend dia Gunggu. Kasih sayang antara hero kita Nuing tu dan isterinya Nambi, which is so sweet and touching. Sebab there are periods of time when they were away ya. Yang paling utama sekali adalah kasih sayang terhadap tempat lahir Nuing ni ya, yang mana dia sanggup berkorban untuk keluar dan meninggalkan bapa dia yang tercinta dan juga orang-orang yang bersama, orang-orang daripada rumah panjangnya. Pengorbanan itu bagi saya adalah sangat besar, yang mana dia fikir tanpa dia, rumah panjang ayahnya dan orang-orang yang tinggal di situ lebih selamat. Mesej yang paling utama dalam buku ni bagi saya adalah tugas dan tanggungjawab setiap orang yang tinggal di dalam rumah panjang. Ini terbukti apabila rumah panjang Nuing diancam oleh gerasi. Setiap orang daripada Nuing, which is who is the tuai rumah ya, isteri dia Nambi, pawang ataupun tok bomoh lah kan, sampailah kepada yang muda ya, setiap mereka mempunyai tugas dan tanggungjawab untuk memastikan rumah panjang mereka selamat daripada ancaman musuh. This I think for me personally, I think it's very good, menunjukkan kemuafakatan puak ataupun the Iban tribe. Buku ni tak pula disebut bila berlakunya, but my assumption is that semuanya berlatar belakangkan zaman sebelum kemerdekaan. This is because I think sebab headhunting practices masih dijalankan pada waktu ini. Selain daripada tu, banyak daripada pembacaan saya Nuing banyak menerokai tempat-tempat baru. So to me, I guess it's before kita merdeka. So kiranya lah, pada pendapat saya buku ni juga boleh dikategorikan sebagai high fantasy yang berlatar belakangkan geografi Sarawak yang kaya dengan budaya dan ritualsnya. Spirits atau dewa-dewa atau roh-roh baik dan juga jahat yang Nuing encountered dalam buku ni memberi pelajaran kepada saya, pelajaran ataupun pengetahuan kepada saya tentang nama-nama seperti Senggalang Burung, Bunsu, Antu, Selem Pandai dan juga Gerasi. Ini semua refer kepada nama-nama of the spirits world ya. Buku ini juga mengketengahkan budaya dan tradisi
masyarakat Sarawak yang sangat banyak ya dan pelbagai. Buku ni juga mengetengahkan banyak proses ya, proses ritual, ada proses tentang pembuatan sagu, ada proses bagaimana nak membina sebuah rumah panjang ya. Seperti saya kata tadi, rituals banyak ya di Sarawak. Yang paling menarik adalah proses pembuatan rumah panjang. So kiranya daripada mula iaitu pencarian kayu ataupun balak, ada ritualnya ya, bagaimana nak meletakkan lantai juga ada ritualnya sendiri, sehinggalah apabila rumah panjang tu siap secara total juga ada ritualsnya. So there are a lot of rituals. Selain pada rituals dan proses, ada juga tentang customary laws yang disentuh dalam buku ni ya, tentang pengambilan anak angkat. Ada juga dalam buku ni ya yang memberitahu kita ada proses dan juga ritual pengambilan anak angkat. So I was a bit terkejut ya, sebab saya tak tahu sebenarnya ada ya. So daripada ritual tu baru saya faham kenapa Nuing was cursed. Ya, ini kerana bujang tidak melakukan ritual pengambilan anak angkat apabila dia nak ambil Nuing seperti anak kandungnya. So that's why Nuing is cursed. So seperti yang saya dah kata tadi, daripada buku ni saya dapat banyak mengetahui banyak processes dan juga ritual serta customary laws yang ada di sana. So it comes to mind that it is unfair for the orang putih ya memanggil mereka sebagai savages, sedangkan mereka ada hukum adat atau customary laws dan juga rituals untuk setiap aktiviti mereka. So it is wrong for anyone to say that they are savages or uncivilized. That's it. Yeah, move away or run away from the stereotypes yang orang putih ketengahkan. Sebab kita orang Malaysia, kita perlu faham budaya dan juga cara hidup masyarakat yang ada di dalam Malaysia ni. So that's it. Bacalah buku ni. Alright. Buku ni sebab bagi saya ya, ini merupakan introduction kepada budaya dan cara hidup orang Iban pada suatu ketika dahulu. It is a well-written book and I'm sure that you will not regret if you were to buy this book. Buku ni penuh dengan adventures, penuh dengan historical events ya, dan juga kita akan teruja dengan pengembaraan Nuing ya, throughout dia punya adolescent right up to him being a tuai in his own rumah panjang. Thank you, Golda Mo. Thank you so much for writing this book. To me, this is a very well-written book, alright, which transported me into the rainforest of Borneo. Kepada viewers yang ingin mengetahui lebih lanjut tentang buku ni dan juga author buku ni, Golda Mo juga mempunyai YouTube channelnya sendiri. If you want to listen to her reading her written word, so Malaysia, marilah membaca. Sekarang ni time-time COVID-19 ni kita tak boleh nak travel. So why not grab a book to your liking, apa yang you suka, bacalah. And the imagination of the writer will take you to places that you have never been before. Thank you so much for watching. Thank you for supporting and I'll see you in the next session. Tapi sebelum, ini time kopi saya ya. Dah habis baca buku, dah habis review, kopi time. Selamat Hari Malaysia. Bye. Like a Hellcat.